Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Emery's Kitchen. Hari ini saya nak kongsikan lagi satu resepi kuih tradisional yang sedap, iaitu kuih lopes. Okay, mula-mula sediakan dulu satu besen. Okay, sukat 2 cawan tepung pulut. Tepung pulut ni saya akan rendam dulu. Okay, kita basuh bersih dan bilas. Tujuan kita rendam beras pulut ni supaya struktur dia akan jadi lembut dan bila kukus nanti tu dia akan jadi cepat masak. Okey, kita akan rendam selama 1 jam. Bila dah mengembang 2 kali ganda tu, okey, boleh toskan air kemudian masukkan ke dalam loyang. Seterusnya boleh sediakan beberapa helai daun pandan dan kisar bersama dengan 1 cawan air. Okey, tapiskan untuk dapatkan air pandan. Okay, masukkan juga 1 cawan santan yang sederhana pekat untuk nak lagi rasa lemak-lemak dia. Okay, boleh tambahkan sedikit garam. Okay, tak nak bagi pulut ni nampak pucat, letakkan sedikit pewarna hijau apple kemudian kacau rata. Okay, bila dah sebati semua bahan, kukus beras pulut ni selama 20 minit pakai api yang besar ataupun bergantung kepada kukusan masing-masing. Okay, bila dah masak tu, keluarkan loyang ni daripada periuk pengukus, kemudian sejukkan dulu bawah kipas bagi pulut ni betul-betul sejuk. Kalau masih panas tu, dia masih lagi lembik ataupun lembut. Sementara tu, saya akan buat air gula Melaka. Okay, masukkan 2 keping gula Melaka. Tambahkan sedikit gula dan juga sehelai daun pandan. Okay, masak air gula ni sehinggalah dia jadi pekat. Dan satu lagi pelengkap kuih lopes ni ialah kelapa parut muda. Okay, sediakan 1 biji kelapa parut muda. Okay, kita akan letakkan sedikit garam, gaul rata dan boleh kukus selama 5 minit. Bagi pulut tadi tu, dia akan jadi tahan lama dan tak mudah basi. Okay, bila beras pulut dah pun sejuk, bolehlah masukkan ke dalam bekas kuih yang kecil macam ni. Okay, kita bentukkan untuk jadi bulat. Okay, lepas isi beras pulut tu dalam bekas, padat-padatkan dengan bekas yang satu lagi. Untuk satu bekas ni, saya timbal lebih kurang 60 gram bagi setiap biji kuih lopes supaya semua saiz tu akan nampak sama besar. Bila pulut tadi dah betul-betul padat, okay, keluarkan daripada acuan dan gaulkan dengan kelapa parut tadi. Okay, ulang lagi langkah yang sama. Okay, masukkan pulut ke dalam bekas kemudian kita padat-padatkan. Okay, keluarkan daripada bekas tu dan gaulkan dengan kelapa parut. Okey, ini dia dah siap pun kuih lopes tadi. Saya nak cuba sikit. Okey, ambil 1 biji kemudian letakkan sedikit air gula Melaka yang dah pun sejuk. Struktur pulut memang sangat lembut, masak sempurna dan rasa dia sangat sedap. Gabungan antara pulut, air gula Melaka dan juga kelapa parut muda tu memang sedap. Okey, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Jangan lupa like dan subscribe. Thank you. Bye.